Hello, Assalamualaikum. So, kita bertemu kembali. So, hari ini saya akan tunjukkan satu lagi video tutorial untuk menghasilkan satu fungsi dalam Wix, iaitu untuk kita filter kategori di dalam Wix. Okey, ini adalah contoh yang saya akan tunjukkan hari ini. So, dalam kelas sebelum ni saya dah tunjukkan sampel untuk kita buat filter kategori. So, kita akan gunakan ada tiga item. Pertama, kita akan gunakan drop down list. Yang kedua, kita akan gunakan button as a clear button ataupun reset button. Dan yang ketiga, kita akan gunakan repeaters untuk kita apply image for the product or the service. So, ini adalah contoh dia. Okay. So, kita ada contoh di sini. Saya ada masukkan banyak produk di sini dan kita ada juga menggunakan pagination supaya kita boleh lihat ada berapa produk yang disediakan dalam ni. Okay, so by default kita ada keseluruhannya kita ada 9 produk lah. Kita ada 9 produk. Okay, so untuk page yang pertama kita sediakan 6 dan untuk pagination yang kedua kita ada letak 3. So di sini kita boleh filter kategori. Okay, so apabila kita pilih latest product, so dia akan keluar semua produk yang berkaitan dengan kategori itu sahaja, iaitu kategori latest product. Dan satu lagi adalah promotion. Okay, apabila kita pilih filter kategori promotion, so dia akan filter only appears the promotions in the screen. Okay, so kat sini hanya akan ada promotion product sahaja. So by default, okay, actually dia akan keluar semua produk. Okay, dia tak filter by kategori, dia keluar semua produk. Okay, so if we want to go back to the default setting, so just click clear filter. So dia akan keluar semua produk yang asal lah, setting by default. Okay, so kita akan buat yang ini. Okay, so secara dasarnya sebelum ni dia ada banyak step yang saya terangkan di dalam kelas. Kita perlu masukkan 3 item. Okay, kita menggunakan 3 elemen ataupun widget. Yang pertama drop down list, yang kedua clear button dan yang ketiga adalah kita menggunakan repeaters. Okay, so kita ada menggunakan 3 elemen di sini. Dan yang seterusnya adalah untuk kita create database. Okay, so kita akan create database di sini. Okay, so yang ini adalah database yang dah sedia ada, yang saya dah buat sebelum ni. Jadi kita akan create satu database di mana database ni sangat penting untuk kita lihat, okay, dan kita akan bacalah data-data tu dia akan dipaparkan di sini. Okay, dia akan dipaparkan dalam kotak di bahagian repeaters. Okay, so data-data tu merangkumi gambar, kita nak masukkan teks, kita nak masukkan harga. So itu semua kita akan letak di dalam database. Jadi untuk memastikan database tu dapat dibaca, jadi kita perlu linkkan drop down list, button dan juga repeaters ni dengan database tadi. So that bila kita filter, okay, kita memilih salah satu kategori dalam drop down list, so dia akan appear the data based on database yang ada. Okay, so perkara yang kedua adalah untuk kita memastikan yang kita create database. Okay, apa yang kita nak apa yang kita nak keluarkan dan kita nak nampakkan di bahagian repeaters. So perkara yang ketiga yang penting adalah untuk kita apply code di sini. Okay, kita akan apply code di sini menggunakan dev mode. Okay, jadi setiap satu sebelum kita nak apply code, kita kena pastikan setiap satu ni kita dah setting dengan ID name lah. Setiap satu ni kita kena setting dengan ID name. Okay, so that dalam code basically dia akan baca based on ID name. Okay, dia akan detect based on ID name. Kalau you tak letak ID name, jadi dalam code dia tak dapat nak baca, dia tak dapat nak detect lah which one is the correct ID name to be.
to be respond. Okay. So that's why kena gunakan ID name yang betul. Okay. Jadi perkara pertama yang kita perlukan adalah okay, selepas kita dah create ID name, okay, as usual kita akan gunakan script. Okay, so ini adalah contoh script yang kita akan gunakan. Okay, kita akan apply pada drop down tadi, okay, drop down, okay, dan juga kita akan apply pada clear button. Okay, dan juga satu lagi kita akan apply pada grids. Okay, kita akan apply pada repeaters. Okay, so kita akan mulakan dengan sesi tutorial. Okay, jadi di sini saya delete dulu. Okay, sebab saya nak tunjukkan yang baru. Okay, supaya you all boleh nampak lah. Okay, so kita akan create satu page baru. Okay, di sini saya dah createkan satu page page produk di sini. Okay, senarai produk. Okay, saya dah ada satu page di sini, senarai produk. Okay, dan kita akan masukkan 3 elemen yang saya cakap tadi. Okay, perkara pertama kita kena masukkan drop down list. Okay, so drop down list dekat bahagian input. Okay, kita masukkan drop down. So kita akan gunakan yang pertama. So untuk drop down ni kita akan tukar setting untuk manage choice. So kita just nak pakai dua saja, latest promotion dan juga promotion dan latest product. Okay, so kita akan tukar dari segi nama, label dan juga nama value. Okay, kena pastikan label dan value menggunakan nama yang sama. Kenapa penting? Supaya dia tally lah dalam kita nak gunakan value name, okay, di dalam code. Okay, jadi kena pastikan menggunakan label name dan juga value name yang sama. Okay, so kat sini saya akan masukkan nama latest promotions. Okay, dan kita namakan nama yang sama untuk okay, kita akan namakan nama yang sama untuk value. Okay, jadi kena pastikan sekiranya you tak pakai S, okay, untuk promotion di atas, untuk label, dan kena pastikan dekat value pun sama lah, tak ada S. Okay, so di sini sama juga, saya akan berikan nama promotion. Okay, dan yang di bawah ni kita akan letak nama dia promotion juga. Okay. So dia mempunyai nama yang sama. Okay. Oh sorry, kat sini bukan latest promotion. This one is latest product. Okay, silap. Latest product. Okay, sama juga dekat value ni, kita buat dia nama yang sama. Latest product. Okay. So atas latest product, bawah promotion. Okay, so kita dah ada senarai list yang akan keluar. Okay, nampak tak di sini? So dia dah keluar dua list, satu latest product dan satu lagi promotion. Dan satu lagi kita perlu setting in terms of placeholder name di sini. Jadi saya akan klik on setting, saya akan tukar di placeholder text di sini. Jadi saya akan buat nama dia filter by category. Okay, so kita namakan dia filter by category, and then drop down list type saya tak akan gunakan costume sebab dia macam ni tak lawa, jadi saya akan gunakan browser. Okay, so itu sahaja yang kita akan setting. Alright, so di sini adalah untuk kita ubah in terms of design lah. If you want to change the text, so you can change here. Okay, contohnya saya nak pakai Poppins Jadi okay, saya ambil Poppins semi bold. Okay, dan untuk drop down list dia akan gunakan teks yang sama. Okay, jadi saya rasa itu saja untuk setting. Okay, so far yang ni adalah kita nak dia set kat tengah ke, kat tepi ke, ataupun
di sebelah kanan. Okay, basically macam ni lah kan kalau kita tengok drop down list, basically arrow-nya di sebelah kanan dan nama di sebelah kiri. Basically yang selalu kita nampak lah. Okay, so kita dah setting untuk drop down. Okay, so nama di sini kita boleh setting sekejap lagi. Jadi saya masukkan elemen dulu. Okay, yang kedua saya masukkan button. Okay, so button saya gunakan yang ni, warna hitam. Saya letak di sini dan saya besarkan sedikit ikut size drop down list lah, dia punya lebar dia. Dia punya tinggi dia. So yang ni saya akan tukar nama dia kepada clear button. Okay, ataupun reset pun boleh. And then kita akan tukar in terms of typo. Okay, saya akan gunakan typo ins semibold. Okay, so kita akan gunakan warna yang kontra dengan hover. So kalau hovering dia akan jadi warna putih. Okay, so lebih kurang macam ni. Okay, so bila kita klik kat bawah ni, okay, dia akan keluar list of the category. And then this is the clear button, but it's not function yet. Jadi kita kena apply ID name dan juga kita akan linkkan dengan database ataupun collection. Okay, so di sini saya akan ubah size sebab dia agak besar. So kita nak sama teksnya. Okay, kita dah ada clear button dan filter menggunakan drop down. Okay, so seterusnya elemen last yang saya akan masukkan adalah repeaters. Okay, so repeaters tu kita akan gunakan di bahagian sekejap Okay, kita akan gunakan di list So ini repeaters. So saya akan gunakan star repeaters yang pertama. Okay, sebab kita nak nampak jelas gambar tu di tengah dan ada sedikit info nama kategori dan juga harga lah. Okay, so kita gunakan repeaters. Okay, kenapa nama dia repeaters? Sebab repeaters ni tidak perlu untuk kita edit semua. Okay, tidak perlu untuk kita edit semua image di sini. Kita hanya perlu ubah satu box sahaja di sini, okay, dan automatically yang lain akan follow. Contoh di sini, okay, bila saya delete yang pertama, okay, so yang lain akan automatically deleted. Okay, repeaters ni in terms of content dia tak akan berubah. Okay, contohnya di sini kalau gambar ni dia akan menggunakan dia akan menggunakan gambar yang berlainan sekiranya kita linkkan gambar tersebut dengan database. Okay, kita akan connectkan setiap satu elemen di sini. Okay, gambar, teks, okay, di sini setiap satu ni kita akan linkkan. Okay, kita akan connect ataupun linkkan dengan database supaya bila kita linkkan dengan database dia akan automatically detect. Okay, sekiranya dalam database tu ada gambar, so gambar tu dia akan replace di sini. Okay, sekiranya kita ada kategori ataupun produk kategori, so namanya akan keluar di sini. Sekiranya kita ada harga, so harga tu akan keluar di sini. Okay, jadi dia akan mempunyai data yang berlainan berdasarkan apa yang kita dah sediakan di dalam database. Okay, nanti kita akan nampak jelas selepas kita dah connect ataupun kita dah apply database nanti. Okay, jadi dari segi design pula, okay, dia akan automatically automatically based on apa yang kita dah set pada satu bahagian saja. Okey, contohnya tadi saya dah buang satu kat sini. Jadi dekat sini pun dia akan automatically buang. Okey. Dan sekiranya saya turunkan sedikit. Okey. Saya turunkan sedikit. So yang lain pun dia akan follow. Okey. Yang lain pun dia akan follow lah. Okey.
So dari segi composition ataupun setting um, design yang dah sedia ada di sini. So kita tak perlu nak edit semua, kita just edit pada satu bahagian saja, yang lain dia akan automatically detect lah. Okay, dia akan automatically change. Okay, so kat sini let's say saya nak tukar kepada warna hitam. Jadi kita boleh adjust lah kan. Okay, contoh di sini saya dah pernah buat design yang ni. Okay, so saya boleh gunakan yang ni. Ataupun kita boleh setting di sini color, saya gunakan hitam. Okay, corner radius ni saya nak buat adjustment dekat satu bahagian saja di sini. Okay, so kalau kita nak buat satu je kat sini, jadi kita kena uh, kita kena tutup yang ni lah supaya kita boleh adjust dekat satu corner sahaja. Okay, yang lain dia tak akan auto adjust. Okay, so kita dah ada nama. Yang ini saya akan letakkan nama untuk latest product. Okay, di sini saya akan letakkan nama description. Okay, description untuk produk ini, dan di sini saya akan letak harga lah. Okay, saya akan letak harga. So di sini adalah gambar produk. Okay, so by default dia akan keluar gambar yang macam ni. Tapi it's okay, jangan risau. Nanti dia akan baca based on apa yang kita dah setting dalam database. Okay, yang ini sekadar template saja. Okay, nanti apabila kita dah filter mengikut kategori yang kita pilih, jadi gambar yang akan keluar di sini adalah gambar berdasarkan apa yang kita pilih, kategori mana yang kita pilih, dan dia akan tengok kepada database yang kita dah setkan. Okay, so that's why kalau kita ada produk yang banyak, saya sarankan pelajar untuk menggunakan repeaters supaya senang. Kita tak perlu letak banyak repeaters di sini. Okay, contoh by default, repeaters ni memang dia akan ada 3 gambar macam ni. By default design dia memang macam tu. Tapi kita tak perlulah, let's say you ada 10 gambar ataupun 15 gambar, tak perlulah you masukkan 5 repeaters, tak. Okay, kita just masukkan satu. Sebenarnya dia akan baca based on data kita. Kalau ada 10 data, so yang akan keluar kat sini adalah ada 10 gambar lah. Okay, kalau by default 3, jadi lagi 3 dia akan turun ke bawah. Okay, dia akan appear di bawah. Lagi 3 dia akan appear di bawah, dan lagi satu, lagi 3 dia akan appear di bawah. Faham tak? Okay, jadi dia tak perlu nak menggunakan banyak repeaters, hanya menggunakan satu repeaters. Tapi setiap satu produk yang akan keluar di sini adalah berdasarkan pada setting dalam database kita. Okay, so that's why kita tak perlu nak risau berapa banyak repeaters yang kita guna, hanya gunakan satu sahaja. Okay, nanti dia akan auto represent ataupun auto appears based on data from the database. Okay, so setelah kita dah masukkan 3 elemen, satu button, satu drop down list, dan satu lagi adalah repeaters. Jadi the next step adalah untuk kita apply ID name bagi ke semua elemen ini. Okay, jadi first saya akan klik pada drop down list dan saya akan tukar nama di sini ya. Okay, jadi saya akan gunakan nama. Okay, drop down list menu. Okay, untuk yang ini saya akan gunakan drop down list menu. Okay, yang ni saya akan gunakan nama. Okay, yang ni saya akan gunakan button clear menu. Okay, saya tak menggunakan nama yang sebelum ni lah. Okay, saya akan gunakan nama yang lain supaya nanti dia tak pening lah, sebab kita ada banyak yang saya dah buat sebelum ni grid ataupun repeaters yang saya dah buat sebelum ni, jadi tak nak tertukar So yang ni saya namakan dia repeater new Okay, so yang ni saya namakan dia repeater new, button clear menu dan drop down list menu. Okay, so kita dah ada ID name untuk setiap elemen. Okay, yang tertinggal di sini adalah database. Okay, so database kita tak ada. Okay, jadi apa yang kita kena buat adalah untuk create satu
satu database lah, okay, supaya nanti setiap satu elemen dia akan link dengan database tadi, so that bila kita pilih salah satu kategori, dia akan baca daripada database yang kita dah linkkan. Okey, jadi database dekat sini lah dekat bahagian tepi, okey, kita akan nampak ada satu ikon database. Okey, yang ini adalah senarai. Okey, senarai database yang saya dah buat ataupun my collection saya dah buat untuk kategori produk, produk kategori dan senarai produk. Okey, contoh di sini saya buka supaya you boleh faham. Ini contoh database kita. Dia lebih kurang macam kita buat untuk Excel file kan. Okay. So dia ada column dan row lah. So yang ini yang saya cakap tadi tu. Okay. Repeaters kita, dia akan lihat, dia akan represent based on collection, data dalam collection ataupun database kita. Okay, contohnya produk kategori name ni, dia akan keluar di sini. Okay, dia akan keluar di sini. Dan untuk untuk image ni dia akan keluar di sini. Okay, dia akan keluar di bahagian ini. Okay, dia akan keluar di sini. Dan satu lagi untuk untuk description. Description ni dia akan keluar di sini. Okay. Dan satu lagi untuk price. Okay, untuk price dia akan keluar di sini. Okay. Jadi item yang akan detect daripada database tu, setiap satu ni adalah gambar. Ini, yang ini, yang ini dan yang ini. Yang ni tak payah sebab ini hanya sekadar macam design saja, design kotak kan. So yang kita nak data tu keluar di mana? Data tu, gambar dia akan keluar di sini. Data untuk nama kategori akan keluar di sini, sama ada promotion ataupun latest product. Kat sini ada description kepada produk tu, dan ini adalah harga. Jadi dia kena tally dengan apa yang kita dah letak dekat dalam repeaters. Kita kena tally kan, supaya nanti data tu dia boleh appear lah kan, sesuai dengan apa design repeater yang kita gunakan. Contoh di sini saya nak create satu yang baru. Yang ini dah sedia ada. So kita akan create satu collection ataupun database. So klik plus, dan saya akan namakan dia. Saya namakan dia product list. Product list. Product list category. So what is the collection ID? This is very important because each of the ID name is actually will be represent or used in the code. So that's why ID name ni sangat-sangat penting. Tapi jangan risau, ID name ni automatically based on apa nama yang kita letak di sini. Kalau kita letak nama just product saja, so ID name tu dia akan baca based on nama yang kita apply di sini. So nama collection ataupun database saya adalah product list category. So how many item do you want in your collection? Saya nak multiple items kan, so saya akan gunakan multiple items as a default. So kita create satu collection. Alright, so dia akan keluar satu content manager for the database. Dekat sinilah kita akan manage our data. So kita akan gunakan tadi ada 4 satu untuk gambar, satu untuk nama kategori, satu untuk description dan satu lagi adalah untuk harga. Jadi kita akan ada 4 kolom. Kita akan ada 4 kolom. Satu, yang pertama ni saya akan tukar namanya. So saya akan gunakan teks lah sebab yang ini saya akan letak untuk nama kategori. So nama kategori kita akan gunakan field type text. Actually kita ada lebih daripada satu field type.
kita ada image, kita ada boolean, kita ada number, kita ada image, kita ada macam-macam lagi yang kita boleh pilih sesuai dengan apa yang kita nak gunakan. Okay? Contoh kalau untuk description, of course kita akan gunakan field type text. Tapi kalau untuk gambar, kita gunakan image. Kalau untuk yang bersifat apa tu, yang kita boleh tik-tik contohnya itu adalah boolean. Okay, ataupun kalau dia adalah number, price contohnya adalah number, jadi kita akan gunakan field type number. Okay, so field name kita namakan nama yang spesifik. Okay, contoh di sini saya akan namakan dia product category. Okay, category. Okay. So saya namakan dia kategori. Okay. Saya namakan dia kategori. So kat sini saya akan masukkan contohnya saya nak ada 9 data. Okay, 9 data tu adalah merangkumi 9 ada 9 repeaters. Okay, kalau kita lihat di luar tadi kita just ada satu repeaters dengan 3 item kan. So kat sini saya nak ada 9 item. Jadi you bayangkan kalau dalam repeaters tu dia akan keluar ada banyak lah. Okay, so ada 9 keseluruhannya. 9 item. Okay, so kat sini saya nak buat 9 item. Okay, by default yang kita buat tadi repeaters memang dia by default ada 3. Okay, don't worry, jangan risau pasal tu. Kita akan tengok di sini. Okay, so saya nak buat ada 9 di sini ya. So yang kedua saya nak namakan dia image. Okay, image yang kita nak letakkan gambar-gambar yang akan appear di dalam repeaters. So yang ni image. Field key, what is the field key? Field name is nama yang kita nak letak dalam kolom. Okay. Field key is dia macam ID jugalah. Kita akan gunakan nama tu dalam database. Kita akan gunakan nama tu dalam code. Okay, dia akan baca dalam code nanti. Okay, dia akan detect dalam code. Jadi nama field key dan nama field name ni samalah. Cuma field key ni basically dia tak menggunakan uppercase. Dia akan menggunakan lowercase. Okay, save. So kita dah ada nama kategori, kita dah ada gambar, okay, dan kita akan masukkan satu lagi field type. Saya akan gunakan text untuk description. Jadi saya akan namakan kat sini description. Field key dia akan automatically detect based on our field name. Okay, save. Dan satu lagi kita akan masukkan field type price sebab kita gunakan number kan. So you bayangkan kat sini ada banyak. Okay, kita ada media gallery, kita ada date, time, rich content. Rich content ni basically kita boleh masukkan teks yang boleh upload dan sebagainya. Dia lebih banyak berbanding teks yang biasa. Okay, kita boleh masukkan reference, kita boleh masukkan URL, document and so on, video pun boleh. Okay, jadi yang kat sini kita akan gunakan price. Okay. So kita akan masukkan number lah. Kita gunakan price. Jadi kat sini saya akan letak field name dia price. Okay, so automatically field key akan bergantung kepada nama field name yang kita dah setkan. Okay, so kita ada 1, 2, 3, 4 kolom. Okay, tadi saya dah tunjukkan dekat luar tadi, dekat dalam repeaters kita ada beberapa item dekat repeaters tu yang kita nak ubah kan. Okay, contoh item yang pertama tu gambar, nama, okay, nama description, nama kategori dan juga harga. Okay, jadi dia akan baca based on kolom yang kita dah setkan di sini. Okay, so kita ada 2 kategori actually. Okay, jadi kategori yang pertama adalah latest product. Okay, dan yang kedua adalah promotion. Okay. Actually kita kena tambah lagi ni. Let's say saya nak buat latest product ada 6. Maksudnya produk tu, okay, email